Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tasliman katsira thayyiban mubarakan fihi. Astaghfirullahal azim min kulli dhanbin zahiran wa batina. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Apabila kita bicara berkenaan dengan bulan Ramadan, dalam bulan Ramadan ini ada beberapa tema, ada beberapa perbahasan dan ada beberapa tajuk dan topik yang menjadi dasar perbicaraan kita. Yang pertama, bahawa dalam bulan Ramadan itu bulan diturunkan Al-Quran. Maka di situ kita meraihkan, kita menyambut nuzul Quran, yang mana nuzul Quran itu boleh diperkirakan sebahagian daripada syiar Allah, dan mentakzimkan syiar Allah Ta'ala itu adalah sebahagian daripada tanda ketakwaan. Yang kedua, dalam bulan Ramadan itu adalah syariat berpuasa. Dalam syariat berpuasa, Allah Ta'ala sinonimkan dalam ayat Al-Quran puasa itu dengan ketakwaan. Dan takwa itu baginda Nabi SAW menyatakan ha huna, di hati. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, ditentukan kepada kamu semua akan puasa seperti mana telah ditentukan kepada umat-umat yang terdahulu, mudah-mudahan kamu bertakwa. Maka dalam ibadat puasa itu Allah Ta'ala nyatakan la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu semua bertakwa. Perkataan la'allakum itu menunjukkan maknanya mudah-mudahan dalam konotasi ataupun dalam erti kata, maknanya penyertaan Allah untuk memberikan kita ketakwaan dengan asbab kita benar-benar dengan ibadah puasa kita itu. Dan puasa itu pula perlu kita lakukan dengan penuh berhati-hati, imanan wahtisaban, dengan penuh maknanya bersungguh-sungguh, dengan penuh kecanaan, meliputi segala perkara larangan yang Allah Ta'ala tentukan kepada kita, iaitu menahan diri daripada makan dan minum, menahan diri daripada menyakiti orang lain, menahan diri daripada menggurus hati dan perasaan orang lain dengan kata-kata, menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang mendatangkan fitnah dan adu domba di kalangan masyarakat dan ummah dan seumpama dengannya. Selain daripada itu, menahan diri juga daripada tidak mengambil cakna terhadap hal ehwal umat yang lain, hal ehwal manusia yang lain. Itu semua termasuk dalam kategori berpuasa. Bukan semata-mata menahan diri daripada makan dan minum, tapi menahan diri daripada segala perkara yang mencari elemen keinsanan seorang manusia, elemen kemanusiaan seorang manusia. Itulah intipati daripada puasa. Sebab itulah dalam puasa itu kita tak mengenengahkan elemen simpati dan empati sesama manusia. Kita merasai berlapar seperti orang lain juga berlapar, dan kita merasai bergembira sama seperti gembiranya orang-orang yang lain. Walaupun berbeza juadah kita berbuka puasa, tapi kegembiraan kita itu tetap sama di atas gembira kita berbuka puasa. Dan Allah Ta'ala dan baginda Nabi SAW sabdakan dua bentuk kegembiraan kita. Salah satu daripadanya adalah semasa kita berbuka puasa. Ini mafhum hadis secara ringkas saya nyatakan. Pokoknya dalam Ramadan maka kita ada syariat berpuasa, dan dalam puasa itu ada penyertaan Allah untuk memberikan kita hati yang bertakwa. Ini pertama tadi, dalam bulan Ramadan penurunan Al-Quran, dalam bulan Ramadan ibadah berpuasa. Dan yang ketiga, dalam bulan Ramadan juga adalah maknanya ayat pertama Al-Quran itu diturunkan. Ayat pertama Al-Quran diturunkan. Tadi penurunan Al-Quran secara umum, yang ini ayat pertama. Dalam ayat pertama Al-Quran diturunkan itu Allah Ta'ala nyatakan Iqra'. Maka kita ini adalah umat Iqra', yakni umat membaca. Allah sebutkan kaedah, tapi Allah nakkan kita menjadi hasil. Ini Allah Ta'ala sebutkan kaedah untuk menjadi umat yang berilmu. Kaedahnya adalah dengan banyak membaca. Sebenarnya bukan hanya semata-mata membaca, tapi Allah Ta'ala inginkan kita menjadi umat yang berilmu,
Ilmu apa? Intipati daripada 5 ayat pertama yang turun dalam bulan Ramadan itu menunjukkan bahawa ilmu mengenal Allah. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Maknanya ilmu yang Allah Ta'ala tekankan di sini adalah ilmu untuk mengenal dirinya, untuk mengetahui tentang dia, untuk memahami bahawa hidup kita ini bukan bicara tentang kita dan kehidupan kita, tapi hidup kita ini adalah untuk kita terhubung dengan Allah yang mentadbir kita. Maka ini adalah 3 intipati utama yang saya kira banyak dibicarakan bersempena dengan bulan Ramadan. Saya ulang kembali. Pertama berkenaan dengan Al-Quran, yang kedua berkenaan dengan ketakwaan, dan yang ketiga berkenaan dengan keilmuan. 3 perkara inilah yang perlu untuk kita hayati secara syariat dan hakikat, secara menyeluruh, secara yang luaran dan dalaman, secara yang zahir dan yang batin. Mudah-mudahan kita benar-benar menjadi hamba Allah yang Allah Ta'ala iktiraf kita ini fuqara'u ilallah, amat berhajat kepadanya. Jadi dalam bulan Ramadan, jangan hanya semata-mata kita ingin mengejar ganjaran dan fadilat. Maka terlebih penting dari itu adalah kita perlu untuk merasai keterhubungan dengan zat yang menganugerahkan fadilat dan ganjaran tersebut. Bayangkan kita menghafal Al-Quran, membaca Al-Quran, beribadah di malam hari dan seterusnya dengan semata-mata untuk mengharapkan Lailatul Qadar. Tapi di mana hati kita terhubung dengan Allah yang memiliki Lailatul Qadar itu? Di mana hati kita terhubung dengan Allah yang mana Al-Quran itu yang kita baca itu adalah kalamnya? Di mana kita terhubung dengan Allah bahawa yang menyuruh kita untuk menuntut ilmu itu adalah Dia, yakni Allah, untuk kita lebih mengenal Dia yang maha berilmu. Maka inilah yang perlu untuk kita singkap kembali. Para sahadah sufi, para mursyid, ahli tariqah, para pembimbing dalam jalan kerohanian mengambil cakna akan murid-murid mereka supaya mereka lebih terhubung dengan Allah berbanding amalan mereka sendiri. Maka jangan kita hanya terhenti kepada keterhubungan diri kita dengan amalan, tetapi kita jadikan amalan kita itu sebagai tangga dan kenderaan itu untuk kita terhubung dengan Ar-Rahman. Maka kita meminjam sifat Allah Al-Qadir untuk kita berdiri di malam hari. Kita meminjam sifat Allah Ar-Razzaq untuk kita merasai kenyang dengan makanan yang kita nikmati. Kita meminjam nama Allah Al-Kalam. Kita meminjam sifat Allah Al-Ilmu, Al-Alim. Yang kita meminjam segala sifat ma'ani itu, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Yang mana 7 sifat ma'ani itu membuatkan kita berfungsi. Dengan 7 sifat ma'ani itulah kita berpuasa. Dengan 7 sifat ma'ani itulah kita membaca Al-Quran. Dengan 7 sifat ma'ani itulah kita qiyamul lail. Dengan 7 sifat ma'ani itulah kita bergerak kerja. Dengan 7 sifat ma'ani itulah segala-gala kehidupan kita. Maka jangan hanya terhenti kepada diri kita dan kehidupan kita semata-mata. Maka bahkan lebih dari itu, jadikan kehidupan kita itu untuk kita menyedari kefungsian 7 sifat ma'ani dalam jiwa raga kita ini. Maka itulah permulaan untuk kita merasai sedikit demi sedikit keterhubungan dengan Allah. Mudah-mudahan puasa kita pada tahun ini menatijahkan ahwal dan adabiyah, menatijahkan perwatakan yang berteraskan kepada akhlak Muhammadiyah. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang bertakwa, dan mudah-mudahan kita mendapat husnul khatimah insya-Allah. Aqulu qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Mudah-mudahan mendapat manfaat bagi semua yang mendengar dan menonton. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.